Dia bagi tiara tentu berapa yang order dia? RM70 10 sen. Lepas tu tiara cakap kat dia, ada 10 sen tak? Lepas tu tiara kan dia bagi shilling tu ngam-ngam 10 sen tau. Hello. Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Hai korang. So, Tiara nak bercerita sikit. Korang tahu tak tadi kan, ada satu customer ni tau. Dia orang datang berpuak tau, berpuak lelaki. Lepas tu, time ambil order dia dekat COD tu, okey lah macam biasalah. Lelaki kalau datang ramai-ramai dia gegeh sikit, gedik, gatal. Lepas tu, Tiara ambil lah order macam biasa. Suara Tiara lembut kan, takkanlah Tiara nak ambil kasar-kasar. Aduh, benda ni pun. Lepas tu, Tiara dah ambil order tu, sampai time payment tu, dia bayar cash tau. Dia bagi Tiara tentu, berapa yang order dia? RM70 10 sen. Lepas tu Tiara cakap kat dia, ada 10 sen tak? Lepas tu Tiara kan dia bagi shilling tu ngam-ngam 10 sen tau. Lepas tu Tiara tak nak bagi balance, kan Tiara tengok balik, oh 20 sen. Lepas tu Tiara ambil lah balance. Tiara ambil balance lagi 10 sen, Tiara bagi dia. Tiara bagi dia tu, kau tak dia ambil macam mana? Ni tangan Tiara ni pakai glove ni, kau tahu dia macam ni? Macam ni. Aku kan pandang ni daring ke? Ayah kalau aku cakap lebih-lebih kan, kau ajar pula. Jadi kan masuk pula JTU, kata aku buat hal. Lepas tu kan dalam otak aku ni fikir banyak kali, aku nak cabut glove campak kat muka dia ke apa? Aku macam, tolonglah kalau kau jadi customer, tolong beradab sikit. Tak kisahlah orang tu lelaki ke perempuan ke, tolong beradab sikit. Jaga sikit adab kau. Kau jangan ingat kau datang dengan kawan-kawan kau ramai-ramai, kau boleh buat sekati kau, buat kepala kau je. Seriously, aku fikir banyak kali, aku nak aku nak ambil glove campak ke kat dia, kat ramai-ramai kan. Dok gelak-gelak. Aku bukan nak cakap, tapi kalau lelaki ni kalau datang ramai-ramai, datang dengan kawan-kawan dia, dia jadi macam perak sikit, jadi macam hauk, jadi macam aku tak tahu lah orang datang daripada hutan mana. Jadi macam macam kemaruk, dia macam batak. Ya, kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.